Itu masa tu saya rasa saya nak sedih ke saya nak rasa saya seronok pun saya tak pastilah. Masa tu kemalangan kereta langgar belakang lori. Okay, saya Muhammad Helmi bin Hassan. Saya beriman 7 tahun lebih kat Seksyen C4. Okay, saya Muhammad Amirul Ashraf bin Abidin. Berkhidmat di Seksyen C4 dah 9 tahun. Kemalangan kereta langgar belakang lori. Saya tengok dalam kereta ada tiga kanak-kanak lah, lelaki seorang, perempuan dua. Okey, sebelah driver, lelaki Melayu kita. Yang sebelah driver tu perempuan kita lah, Melayu. Dia macam badan dia dah terlipat. Badan dia dah macam terlipat dua. Macam biasa telefon TMC pun semua minta bantuan apa semua. Jadi tu masa sama tu yang driver tu cakap tolong saya, anak saya ada lagi seorang bawah. Maksudnya bawah mak dia tu lah. Yang terlipat tu, bawah mak dia tu ada lagi seorang baby, maknanya baby tu kembar. Yang tu saya rasa saya nak tolong tak, masa tu nak tarik, saya dah fikir macam-macam nak tarik macam mana nanti sakitkan user tu ke macam mana kan. Bombor sampai cepat, bombor dapat keluarkan baby yang bawah, yang sesepit bawah tu. Masa tu saya rasa macam saya nak teriak, saya rasa saya nak lompat pun ada sebab baby tu selamat. Tapi mak dia tu memang dah tak selamat. Dah meninggal. Okey, kalau perlukan bantuan pelan ronda, call plus line lah 1-800-88-04 kali 0000.